Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi dan saya hendak sambung cerita perkongsian pengalaman saya. Ya, sebelum ini saya ada cerita pengalaman saya cuba menganjurkan majlis tahlil ataupun kenduri arwah yang pertama, tetapi tak menjadi. Pun begitu, saya ketika tahun 90-an dulu ya, zaman muda-muda, biasa juga menghadiri jemputan-jemputan majlis tahlil. Kadang-kadang tak kenal pun, tetapi bila ada pengumuman, ada majlis tahlil, ada kenduri arwah, pergi saja ya. Sebab main attraction pada ketika itu, zaman saya muda-muda dulu, main attraction ialah dapat makan. Dan ini bukan saya seorang saja. Bukan saya seorang saja. Pengalaman saya pernah sekali satu keluarga tu ataupun satu rumah tu yang mengalami kematian. Mereka menjemput untuk kenduri arwah ataupun majlis tahlil, dan menu makanan yang mereka sediakan, saya ingat lagi sampai sekarang. Nasi putih, ikan kecil-kecil, mungkin ikan sardin goreng ada ulam-ulam, ada sambal belacan ke, sambal kicap, apa begitu. Bagi kita, itu menu okey tu, menu tradisional orang Melayu. Tapi bagi sebahagian orang di bangsa, dia macam tidak menyelerakan. Tidak menyelerakan, dan itu untuk malam pertama. Malam ketiga, ada jemputan lagi. Saya kayuh basikal kan, basikal BMX. Maka saya pun kayuh lah nak pergi tengok ada orang tak. So kalau malam pertama tu ada agak ramai yang hadir, malam ketiga tu dah sangat sedikit yang hadir. Jadi nampak sangat menu makanan ini adalah attraction utama untuk majlis kenduri arwah ataupun majlis tahlil. Ya, baik, tak apa. Saya dulu, bila tahun 90-an, bila saya menghadiri kenduri arwah tu, ketika itu saya seperti biasa mengamalkan ajaran Islam seperti biasa. Saya tak tahulah dalil-dalil Al-Quran ke hadis ke apa ke, tak tahu. Saya hadir saja. Meskipun demikian, bila saya hadir, saya dapat merasakan macam ada benda yang tak kena. Okey, ada benda yang tak kena, tetapi saya tak boleh nak jelaskan kenapa ia tak kena. Okey, sebab saya tak tahu dalil hujah ke apa ke. But me observing the event, I can feel that something is not right about it. Ya, ada tiga perkara ya. Okey, majlis tahlil ni biasalah dimulakan dengan membaca Yasin, surah Al-Fatihah, surah Yasin, beberapa surah daripada juz amma. Kemudiannya, bila dah baca Quran tu okey. Kemudiannya ialah membaca tahlil tu sendiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan cara membaca tahlil itu ialah seperti mana saya pernah jelaskan dalam video lain yang saya panggil tahlil gearbox tu. Ialah mula-mula ia dimulakan dengan perlahan. Afdalu zikir la ilaha illallah. Maka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kemudian dia laju sikit. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kemudian laju lagi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kemudian masuk gear 4, laju lagi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masuk gear 5, overdrive. Dia tinggal yang akhir saja. Illallah, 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 illallah. Dan itulah cara majlis tahlil itu dipimpin ya oleh imam. Kadang tu imam masjid ke apa. Dan bila majlis zikir sambil goyang-goyang la ilaha illallah tu berlangsung, saya macam dah observe orang tau. Dah observe imam yang memimpin, dah observe orang. Saya tak tahu dalil ke hujah pada ketika itu, tapi I don't feel it is right. I don't feel that we are supposed to remember Allah by that way. Saya tak rasa ia sesuatu yang betul. Saya rasa janggal kerana tidak sepatutnya kita sebagai hamba mengingati Allah dengan cara yang sedemikian. Pada saat itu saya tak tahu tentang adab-adab berzikir sebagaimana surah Al-A'raf, surah ke-7 ayat 205. Saya tak tahu yang orang-orang yang beriman ni bila dia sebut nama Allah, gementarlah hatinya sebagaimana surah An-Anfal, surah ke-8 ayat ke-2. Saat itu saya tak ada dalil-dalil tu. Tetapi daripada pengamatan saya, from my own observation, I feel it is not right. But who am I to say it is not right? Ini imam masjid yang memimpin. Ini kadang-kadang kalau bukan imam masjid pun dia ada ustaz jemputan yang memimpin. Kan? Siapalah saya nak kata ianya salah. Siapalah saya nak kata ianya tak betul. Tapi itulah pada pengamatan saya macam ada yang tak kena.
Ya, macam ada yang tidak kena, yang saya rasa kan, meskipun saya hadir tetapi saya tak ikut sama. Saya tak ikut sama giling kepala, tak ikut sama makin laju. Sebaliknya saya duduk bersila. Pandang je, was like, macam ni ke? Kan? Sebab kita ni nak mengingati Allah. Kita menyebut-nyebut nama Allah, bukannya sebut nama member, bukannya sebut nama kawan, bukannya sebut nama ahli keluarga. Kita ni sedang sebut-sebut nama Allah. Tetapi apakah dengan cara begitu? Jadi ini poin pertama. Perkara pertama yang menyebabkan saya tertanya-tanya dan rasa macam tak kena lah tu. Okey, tak kena. Kemudian poin kedua. Poin kedua pula ialah tentang adab berdoa. Okey, adab berdoa pula ketika itu, doa dipimpin oleh imam ataupun ustaz jemputan dan baca serangkap lepas tu amin. Baca serangkap lepas tu amin. Baca serangkap lepas tu amin. Sekali lagi saya angkat tangan kat time tu. Saya duduk pandang orang dan sekali lagi saya terfikir-fikir. Ketika itu saya tak tahu tentang adab berdoa menurut Al-Quran dan Sunnah. Saya tidak tahu adab berdoa sebagaimana surah Al-A'raf, surah ke-7, ayat 55 dan 56. Saya tak tahu. Jadi, saya observe, I don't think it is the right way for us to ask Allah something in that manner. Saya rasa itu bukanlah cara yang betul untuk kita minta sesuatu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia umpama katakanlah saya ni habis dekat Shah Alam. Jadi saya nak jumpa ketua pengarah untuk minta transfer ke Ipoh ke Kuantan ke Kuching ke. Maka saya datang, saya bawa backing vokal sekali, bawa backing vokal. Lalu, wahai ketua pengarah, amin. Saya sudah banyak kali minta transfer, amin. Maka kali ini saya datang sekali lagi, amin. Untuk meminta tolong, amin. Dia macam tu tau. Memanglah, ada orang doa macam tu. Tapi tuan-tuan apa? Cuba fikir, kita ni sepatutnya meminta kepada Allah dengan penuh rendah diri, dengan penuh ketakutan. Kalau doa kita tidak dimambulkan, tetapi dengan penuh harapan agar ia dimambulkan. Tapi sekarang ni kita berdoa dengan suara yang kuat. Lepas setiap rangkap, amin. Dan amin pula ramai-ramai itu yang saya masukkan sebagai backing vocals. Now, talking about backing vocals, yang zikir la ilaha illallah yang mula-mula tadi, itu poin pertama. Satu lagi saya terlupa nak sebut tadi. Bila saya dah observe, ini macam konsert heavy metal. Ini macam konsert Iron Maiden ke black metal ke yang dia orang duk goyang apa? Headbanger kan? Goyang, headbanger. Takkan zikir macam ni kot. Okey. Jadi sekarang masuk doa pula. Macam bawa backing vocal pula. Doa serangkap, amin. Apakah itu cara kita meminta daripada Allah? So, ini poin kedua yang saya angkat tangan juga. Tapi macam ni ke caranya? Macam tak kena je. Alright, macam tak kena je kan? Okey. Lepas itu, ini poin yang kedua tentang cara berdoa adab berdoa tu. Perkara ketiga pula, alright, perkara ketiga pula ialah bila dah habis semua tu, jadi duduk-duduk, makan-makan, sembang-sembang, dan kalau orang bangsa ni sembangnya tu sembang tentang saham, sembang tentang apa initial public offer yang baru, tentang apa tips syarikat ni ke mana yang dijangka naik, mana yang jangka turun, apa kan, orang bangsa punya sembang lah. Saya tak ada join saham ketika tu, tapi saya dengar lah juga. Dan sekali lagi saya terfikir, ahli keluarga yang baru mengalami kematian, bila dalam rumah, kalau kita nampak intai ke apa, nampak sedang bersedih, ada orang ahli keluarga rapat, kawan rapat yang sedang teman-temankan ke. Tapi yang di luar ni, mereka bersembang-sembang seperti tak ada apa-apa yang berlaku dan ada banyak poin penting yang dia nak bincang. Ada poin penting yang nak bincang lah tentang saham ke, tentang dulu cryptocurrency tak ada. Okey. Ya, jadi kebanyakannya tentang saham dan sekali lagi ia menyebabkan saya terfikir-fikir macam I mean you are coming. Tapi itulah, nak kata salah taklah saya fikir dulu sebab yalah baca Quran sudah, zikir sudah, doa sudah. Okeylah, bereslah sekarang makan sembang lah apa suka kan. Tapi it just doesn't feel right.
It just doesn't feel right that the family just had a loss of one of their family members, and here you are talking happily about worldly life. It just doesn't feel right. Jadi perkara-perkara begini menyebabkan saya rasa janggal dengan kenduri arwah ni ke, majlis tahlil ni ke, sempena kematian kan. Tapi sekali lagi lah, who am I to say it is wrong? Who am I to say it is not? Ni kan, siapalah kita, ni ustaz ni, ini imam masjid ni, kan saya kenal pula tu kan, takkan nak kata salah. Jadi perkara ini dari dulu, masa saya umur 90-an tu kiranya umur 20 lebih lah. Kan dengan naik basikal apa semua. Memang menyebabkan saya tertanya-tanya. Dan inilah, tapi yang menariknya bila saya tertanya-tanya, saya tak adalah bising-bising media sosial pun tak ada. Internet pun tak ada kan, tak adalah nak bising-bising di ruang komen ke apa kan, tapi ia menyebabkan saya mengkaji perkara ni. Sebab seandainya ia baik, mesti Nabi SAW akan menganjurkannya kepada kes-kes kematian yang berlaku pada zaman baginda. Okeylah yang mati syahid kerana perang kan, okey tak payah, itu special. Tapi yang mati yang lain-lain tu mesti baginda akan menganjurkannya. Kan? Kenapa pula baginda tidak meninggalkannya? Tapi orang jawab balik, Nabi tak buat. Bukanlah berarti tak boleh buat. Cuma kita kan kata Nabi ni akan ajar benda yang baik, yang akan membawa kita ke syurga. Dan jika perkara ini betul-betul bermanfaat kepada orang yang baru saja meninggal dunia, sudah pasti Rasulullah SAW akan menganjurkannya. Kalau baginda sendiri tak buat pun, kalau kesibukkan ke apa, sekurang-kurangnya baginda akan menganjurkan para sahabat untuk buat. Itu yang pertama. Yang keduanya, majlis itu sendiri satu hal. Okey, kita kata baca Al-Quran ni ada dalil. Zikir ada dalil. Berdoa ada dalil. Makan-makan ada dalil kan. Cuma baca Quran ada dalil, tapi kenapa surah Yasin saja? Itu saya terfikir, bukan anti Yasin. Cuma terfikir, kenapa surah Yasin saja, kenapa tak baca surah lain? Okey, itu yang pertama. Yang kedua, zikir. Memang zikir dianjurkan, tetapi apakah zikir itu caranya begitu? Saat itu saya tak hafal dalil-dalil lagi ya. Cuma saya terfikir, takkan kita berzikir cara begitu? Kemudian doa. Memang ada anjuran berdoa. Tetapi apakah kita meminta daripada Allah dengan adab sekian tu? Yang adab yang sangat teruk. Kan? Kemudian makan-makan. Okey, tapi dalam rumah ada family tengah bersedih. Di luar orang sedang gembira. Oh, aku hari ni profit sekian-sekian. Alamak, aku lost lah. Alamak, aku minta IPO, tak dapat lah. It just doesn't feel right. It just doesn't feel right. Ini pada zaman awal. Dan cuma Alhamdulillah saya kaji-kaji dan akhirnya saya temui jawapannya. Memang majlis itu bukanlah sesuatu yang selari dengan sunnah Nabi SAW. Jadi tuan-tuan puan, ini sekadar perkongsian pengalaman saya. Bahawa saya nak cerita saya ni dulu pun samalah macam masyarakat kita di Malaysia. Mengamalkan apa yang masyarakat kita amalkan. Dan saya pun sambil mengamalkannya, saya tidak begitu amalkan. Sampai saya cuba, saya terfikir-fikir. Saya observe. Belum lagi nak cerita bila sekali tu dapat surah Yasin. Buklet surah Yasin tu. Tapi surah Yasin berserta terjemahannya. Dan orang semua baca Yasin, saya baca terjemahannya. Saya jumpa lain pula dalam terjemahan tu. Itu mungkin dalam video lain saya kongsikan insyaAllah ya. Dalam video lain. Dapat Yasin terjemahan. Semua orang baca Yasin, saya duk baca terjemahan. Dia macam, sepatutnya tidak dibaca untuk orang mati. Okay. Jadi, berdasarkan pengalaman, berdasarkan pengamatan, saya mengkaji dan kita kata, ia bukan mudah. Ia bukan terus tukar. Tak. Kita jumpa dalil, jumpa hujah, jumpa dalil. Tapi the same question comes. Takkanlah ramai-ramai ustaz ni tak tahu. Takkanlah orang ni selama ni buat benda yang salah, yang tak bermanfaat. Takkanlah imam masjid tak tahu. Jadi the same question berpusing-pusing. Cuma kemudian bila dalil-dalil semakin kuat, hujah-hujah semua kuat, semakin kuat, maka Alhamdulillah Allah SWT mengurniakan saya kekuatan untuk meninggalkannya sampailah sekarang ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau tuan-tuan dan puan-puan pun ada mengalami seperti apa yang saya alami ini, it is normal. I went through that process also. I went through all those thinking, all those confusion, all those wondering, all those contemplating. Dan kita minta doa daripada Allah SWT. Dan Allah akan tunjuk kita apa yang sebenar-benarnya bermanfaat kepada ahli keluarga atau sesiapa yang telah meninggal dunia. Dan benda yang bermanfaat itu ada. Saya jelaskan dalam siri video berasingan
wahai ibu, wahai ayah. Ada saya jelaskan ya. Jadi, moga-moga sedikit perkongsian pengalaman ini bermanfaat untuk kita dalam rangka kita mengkaji sunnah masyarakat ini, apakah ia selari dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, insya-Allah ada kesempatan lain saya akan kongsi pula apa yang saya baca daripada surah Yasin tu. Yang saya dapat surah Yasin yang berserta terjemahan. Selalu surah Yasinnya kan. Ini surah Yasin berserta terjemahannya. Saya duk baca terjemahannya. Lain pula yang saya jumpa. InsyaAllah dalam video lain ya. Baik, okay. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.